tecnico del Salvo Pasta. Skor? Balas bos. Ada. Error. Jule. 29. Sepuluh dua. Sepuluh tiga. Empat sepuluh. Game skor 1-2. Set keempat 0-0. Satu nol. Nol dua. Satu dua. Berapa? 3-1. Empat satu.
Satu, satu lima. Dua lima. Enam dua. Enam tiga. Tiga tujuh. Lampu, Den, ngapain? Empat tujuh. Tujuh lima. Tujuh enam. Enam delapan. Enam sembilan. Sembilan tujuh. Delapan. Sembilan sembilan. Sembilan. Game skor 2-2. 2-2. 2-2 Fit. Tunggu habis ini. Set kelima, 0-0. Satu nol. Satu satu. Dua satu. Satu satu.
Dua-dua. Tiga dua. Dua empat. Dua lima. Lima tiga. Lima empat. Empat enam. Lima enam. Enam enam. Enam tujuh. Tujuh tujuh, habis kiri. Ini dua sama, dua sama, tentu lah. Mana? Boleh, boleh. Delapan tujuh. Delapan delapan. Sembilan delapan. Delapan sepuluh. Sembilan sepuluh. Game.